Terima kasih kerana di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Golongan muda Terengganu mulai memahami pelan transformasi nasional 2050 TN50 yang mampu mengubah lanskap politik dan pentadbiran kerajaan pada masa depan negara. Selepas tiga bulan dilancarkan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Muhammad Najib Tun Razak, sebilangan besar golongan tersebut menyedari besarnya harapan pemimpin menerusi kesinambungan kerajaan yang ada. Untuk itu, pendedahan meluas mengenai pelan TN50 terhadap golongan muda perlu dilakukan sehingga peringkat akar umbi. Banyak maklumat dapat dikumpulkan berkaitan kehendak golongan muda atau belia semasa melontarkan buah fikiran masing-masing untuk membangunkan negara maju menjelang tahun 2050. Bagaimanapun, masih ramai juga golongan sasar kurang memberi perhatian aspirasi Perdana Menteri. Mesej yang disampaikan oleh Perdana Menteri itu, uh, orang muda, saya rasa saya lah, uh, orang muda masih lagi uh, uh, cuba untuk uh, memberi pandangan uh, dalam bentuk pendapat-pendapat uh, yang mana yang saya kata tadi lah, uh, dalam bentuk kendok-kendok uh, uh, ataupun uh, lebih kepada uh, untuk orang muda kita ni uh, Uh, sebuah diri masing-masing untuk uh, ekonomi dan juga uh, pendapatan masing-masing. Uh, sekarang ni uh, belia uh, sudah mula memahami apa itu TN50 uh, dan insya Allah selepas ini uh, puteri di peringkat doa Ajil akan terus um, uh, ke Akak Umbi untuk menerangkan apa itu TN50 uh, bagi uh, belia masa hadapan. Setiap pemimpin khususnya yang berhormat-yang berhormat, yang berhormat ketua-ketua jabatan mesti turun mendengar terus daripada rakyat di semua lapisan. Di bandar, di desa, golongan muda, golongan belia dan sebagainya. Idea itu mesti dikeluarkan. Dan kita simpan sebagai sebuah sumber rujukan kepada kerajaan untuk membina dasar. Mereka menyertai program konvoi TN50 Dewan Undangan Negeri Kawasan Ajele Hulu Terengganu yang dilaksanakan di Kem Bukit Keluang Besut. Pulau Kekabu di daerah Marang bakal menjadi mercu tanda baharu sebagai sebuah pusat pelancongan di daerah berkenaan dalam masa terdekat. Projek untuk membangun dan menaik taraf pulau tersebut termasuk mewujudkan taman awam dan rekreasi keluarga melibatkan peruntukan 18 juta ringgit. Yang dipertua Majlis Daerah Marang, Rozali Saleh berkata ketika ini, pihaknya dalam usaha mewujudkan zon selamat untuk mandi, memajukan kios, taman rekreasi dan lorong pejalan kaki. Pulau Kekabu yang terletak di Bandar Marang, Mukim Rusila ini sememangnya mempunyai panorama keunikannya tersendiri sebagai tarikan pelancong seperti aktiviti nelayan dan keadaan semula jadinya kita akan uh, kita cuba bangun dalam masa terdekat telah mendapat uh, sokongan daripada JEPAM, CPS uh, dan jabatan-jabatan yang berkaitan. Sokio uh, tourism spot di Pulau Kabu ini uh, kita akan bangunkan dalam uh, macam Malaysia ke-11. Walaupun uh, di hujung rancangan Malaysia ke-10 kita telah dapat sebahagian daripada peruntukan uh, sebanyak all, all in semua sekali 18 juta akan spread out sepanjang rancangan Malaysia ke-11lah sehingga 2020. Beliau ditemui ketika mengadakan lawatan kerja menyusuri Sungai Marang bersama pihak media di Marang. Antara lokasi yang disinggahi adalah Kampung Batu Putih, Kampung Batangan dan Kampung Jenang. Rombongan kemudiannya turut dibawa melihat beberapa aktiviti ekonomi diusaha serta dijalankan oleh beberapa penduduk kampung berkenaan. Malah Rozali turut memaklumkan pihaknya juga akan menambah baik produk-produk tradisional tempatan seperti mengayam atap nipah, membuat manisan dan sekolah melatih beruk di Kampung Jenang akan turut dilakukan. Selain mengekalkan aktiviti ekonomi tradisional seperti membaiki bot dan pukat di bahagian selatan sungai ini. Berkonsepkan percutian perkelahan perhutanan atau Forest Camping Holiday. Lata belatan yang terletak di kaki Gunung Tebu Besut amat sesuai bagi pecinta alam semula jadi yang ingin ketenangan dan kedamaian suasana hutan lipur. Laporan bersama Farah Yassin terletak kira-kira 100 km dari Kuala Terengganu, tapak perkelahan hutan Lipo Latar Belatan ini nyata mempunyai keistimewaannya yang tersendiri apabila turut dijadikan tapak perkemahan atau base camp bagi para pendaki. Dengan keluasan 20 hektar, terdapat banyak spesies flora dan fauna yang boleh diterokai oleh para pengunjung. Di samping pelbagai aktiviti dapat dilakukan bersama seisi keluarga terutamanya pada hujung minggu atau cuti persekolahan. Keunikannya terletak pada bentuk air terjun yang mengepung air seumpama belat ataupun takungan membentuk bulatan kecil. Selain itu, kawasan landainya yang berpasir halus dan kurang berbatu turut menjadi antara daya tarikan utama buat para pengunjung bersantai serta aktiviti mandi-manda. Tempat parking kereta tu pun lawa. Patuh dia punya persekitaran ni macam bersih, tak ada siapa mana. Patuh lagi dia comellah, oyaknya comel. Lah comel. Patuh budak-budak pun selamat main sebab idea dok berapa nak apa ha, nak apa nak dalam patiye masuk luar pun ada tempat nak bakar tempat nak bakar ada. ke okay. patu lagi tempat nak duduk ni selesa sebab dia banyak pasir-pasir gitu tempat ni cantik air dia jernih selamat untuk kanak-kanak dan kemudahan dia cukup lengkap tandas parking semua ada Selain itu, pelbagai kemudahan awam untuk keselesaan para pengunjung telah dibina secara berperingkat sebelum ini. Antaranya ialah kemudahan elektrik, gerai jualan, tempat letak kenderaan, tandas awam, surau, dewan serbaguna dan tapak perkemahan. Dengan harga serendah RM2, anda sudah dapat menikmati panorama yang menarik di latar belatan ini. Jom bersama saya menyelami keseronokan bermandi-manda di sini kerana kawasan ini merupakan kawasan yang ideal dan sesuai untuk seisi keluarga. Bersama saya Farah Yassin dan juru kamera Atika Jusoh untuk RTM. Paparan itu mengakhiri berita dari Terengganu kembali kepada rakan penyampai di Angkasa Puri untuk berita seterusnya.